subscribe dan tekan loceng untuk notification. Yeay! Wah, anak penyu lah. Banyaknya. Jom ikut anak penyu. Anaklah penyu. Anak penyu mula merangkak. Terkini-kini, terkini-kini, pergi ke air. Anaklah penyu. Marilah kawan, mari cuba bersungguh-sungguh. Supaya kita akan berjaya. Oh, hebatnya. Anaklah penyu. Comel dan kecil, hey! Kuat. Jom ikut anak penyu berenang. Anaklah penyu. Anak penyu berenang-renang. Bebas gembira, bebas gembira di dalam laut. Anaklah penyu. Marilah kawan, mari kita menambah ilmu. Supaya kita bijak selalu. Jumpa lagi anak penyu. Tata cari apa? Beg hilang. Hah? Hilang? Macam mana boleh hilang? Entahlah. Puas Tata cari. Tapi tak jumpa. Tata tertinggal kat mana-mana kot. Itulah. Tata tak ingatlah. Tak apa. Biar kami tolong. Kawan-kawan, nak tolong cari beg Tata? Nah! Jom! Tata, balik sekolah tadi Tata pergi mana? Tata main dengan Bingo kat taman permainan. Lepas tu? Tata singgah kedai beli buah. Oh, kalau macam tu, jom kita cari kat taman permainan dulu. Tata, macam mana rupa beg Tata ya? Beg Tata macam ni. Bentuknya segi empat dan warna merah jambu. Okey, jom cari. Di mana dia? Begalas Tata. Begalas Tata, entah ada di mana. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Mana ni? Ha, kawan-kawan, ingat tak beg Tata warna apa ya? Ingat, ingat. Mana beg Tata ya? Tu, tu. Ha, dah jumpa. Didi. Oh, maaf Pipa. Didi tersalah. Tak jumpalah Tata. Alah. Tata, janganlah risau. Kita cari lagi. Kawan-kawan, ingat tak? Lepas pergi taman, Tata pergi mana ya? Kedai. Jom kita pergi tengok. Rasanya dekat sini kot. Tak ada. Tu beg kesayangan Tata. Anak-anak, anak-anak cari apa ni?
Aunty nampak beg saya tak? Beg? Oh, kejap ya. Ada tiga beg yang tertinggal kat sini. Beg tatak yang biru ni ke? Bukan. Yang hijau ni ke? Bukan. Oh, yang merah jambu ni ya? Ya, betul. Yeay, dah jumpa beg tatak. Lega tatak. Lain kali jaga barang elok-elok ya. Okey, Auntie Wendy. Terima kasih semua. Di mana dia? Begalas tata. Begalas tata ada di kedai Auntie. Hora! Hore! Kawan-kawan, masa untuk Hora! Hore! Sungguh gembira bersama-sama. La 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 la. Hora! Hore! Kita belajar bersama-sama. La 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 la. Hora! Hore! Kawan-kawan, hari ini kita tolong cari beg tatak. Terima kasih semua. Puas kita cari. Kita cari di taman. Lepas tu, di kedai pula. Nasib baik Aunty Wendy tolong simpan. Tatak, lain kali jangan tinggal barang merata tau. Jumpa lagi. Bye. Hora. Hore. Ikan nana. Yeay, dah sampai pantai. La la la. Itu Dani dan Jay. Hai Dani, hai Jay. Hai semua. Tengah buat apa tu? Kami tengah berlatih untuk hari bakat. Tada! Wah, seronoknya. La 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 la. Tapi kan macam ada yang tak cukup lah. Eh, apa dia? Jojo tahu. Music. Lah. Ha, Nana ada ikan nama Nina. Dia boleh main alat muzik. Ya ke? Hei, kawan-kawan nak jumpa Nina tak? Nak! Jom! Hora! Hore! Besarnya rumah Nina. Besarnya pintu rumah Nina. Besarnya tingkat rumah Nina. Hei, cantik kan? Banyaknya cekerang kat rumah Nina. Nina? Oh, Nina. Nina tak dengar kot. Kawan-kawan, jom panggil Nina sama-sama. Nina? Oh, Nina. Kuat lagi. Nina? Oh, Nina. Jangan takut. Inilah Nina. Hai Nina. Nina, kami nak buat persembahan ni. Nina nak ikut? Hari bakat. Nak ikut? Jom kita berlatih. Kawan-kawan, jom tolong Nina cari cengkerang baru. Jom! Kawan-kawan, cengkerang ini sama bentuk tak? Tak! Kawan-kawan, cengkerang ini sama bentuk tak? Tak! Kawan-kawan, cengkerang ini sama bentuk tak? Sama-sama! Kita dah jumpa cengkerang untuk Nina. Yeay! Terima kasih semua. Terima kasih kawan-kawan.
Jom buat persembahan. Hurra, hurri! Satu, dua, satu, dua, tiga. La, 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 hoi, la, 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 la. La, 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 hoi, la, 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 la. Kawan-kawan, masuk untuk hurra, hurri! Sungguh gembira bersama-sama. La, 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 la. Hurra, hurri! Kita belajar bersama-sama. La, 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 la. Hurra, hurri! Kawan-kawan, hari ini kita jumpa Dani, Jay dan Nina. Kita berlatih muzik sama-sama. Cari alat muzik sama-sama. Kita buat persembahan pun sama-sama. Seronok tau main muzik dengan kawan-kawan. Okey, jumpa lagi. Hurra! Hurray! Terima kasih, Bintang. Luasnya angkasa ni. Kita nak pergi mana pula lepas ni, Bintang? Bintang, Nana nak sangat pergi ke bulan. Boleh tak? Ha, seronok juga tu. Kawan-kawan, jom pergi sama-sama. Jom! Satu, dua, tiga. Hurra! Okey, kita dah sampai. Eh, sunyinya. Hai. Hai. Tak ada siapa pun. Jadi, tak ada siapa pun boleh tinggal di sini. Di bulan, hanya ada pasir dan batu sahaja. Oh. Tapi, di bulan, kita boleh lompat tinggi-tinggi. Wah. Kawan-kawan, jom lompat sama-sama. Wow, wow, wow. Tu apa? Itulah bumi. Planet Didi, Nana dan Jojo tinggal. Eh, ya ke? Tada! Wow. Ni apa, Jojo? Inilah teleskop untuk tengok benda jauh. Cuba cari rumah Didi. Kawan-kawan, nampak tak rumah Didi? Mana ya? Alah, tu rumah Didi. Mana, mana? Nana nak tengok juga. Wah, rumah Nana pun nampak jugalah. Tu rumah Jojo. Jojo, eh, mana Jojo? Tu, Jojo dekat sana. Jojo, Jojo tengah buat apa tu? Nah, pakai ini. Wah, apa yang terang sangat ni? Itulah matahari. Sangat terang dan besar, memberi cahayanya untuk kita semua. Hebatnya matahari, sangat terang dan besar. Besarnya matahari. Panas pula tu. Wow, wow, wow. Wah, apa tu? Lajunya. Itu roket. Lajunya roket terbang. Kan, Didi? Eh, Didi! Didi nak pergi mana? Didi nak kejar roket. Didi, bahayalah. Ya, ya. Ha? Ha? Tolong, tolong! Alamak, Didi! Kawan-kawan, macam mana ni? Jangan risau. Biar Bintang selamatkan. Bintang! Didi. Bintang! Terima kasih, Bintang. Selamatkan Didi. Sama-sama. Didi, dah sampai masa untuk kita baliklah. Okey. Seronok dapat jalan-jalan dengan Bintang. Bintang pun sama. Terima kasih. Nanti kita jumpa lagi, ya. Bye-bye, Bintang.
Bye semua. Bintang-bintang di langit menghiasi angkasa. Kongkoin, masuk untuk Hora Hore! Sungguh gembira bersama-sama. La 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 la, Hora Hore! Kita belajar bersama-sama. La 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 la, Hora Hore! Kongkoin, seronok ke jumpa bintang hari ni? Kita lompat-lompat di bulan. Tengok rumah Didi. Tengok matahari. Dan kejar roket. Lain kali jangan buat lagi tau. Bahaya. Okey bintang. Jumpa lagi. Hora hore. Lombu Pak Atan. Hai kawan-kawan. Didi sekarang di dadang Pak Atan. Mana Pak Atan ni? Hai semua. Pak Atan. Eh, Bingo pun ada. Hai Bingo. Didi, Nana, Jojo, miau miau. Pak Atan nak pergi mana ni? Pak Atan nak pergi tengok lembu. Nak ikut? Kawan-kawan nak ikut sekali. Kita dah sampai. Mana lembu-lembu Pak Atan? Kejap ya. E-I-E-I-O. E-I-E-I-O. Pak Atan ada 5 ekor lembu. Wah, comelnya lembu-lembu Pak Atan. Pak Atan, kenapa kita ternak lembu? Oh, untuk dapatkan susu. Susu? Ya, daripada lembulah kita dapat susu. Untuk kita minum. Minum susu jadi sihat dan kuat. Betul tu. Okey, jom balik. Pak Atan kena simpan susu ni. Kami nak tolong boleh? Boleh ke angkat? Nanti penat pula. Jojo ada idea. Wah, hebatlah idea Jojo ni. Ringannya angkat sama-sama. Pandai Jojo. Terima kasih. Susu sana, susu sini. Bingo suka susu. Miau miau. Okey, siap. Terima kasih semua. Penat tak? Tak. Okey, sekarang masa untuk panggil lembu-lembu Pak Atan balik. Kami nak panggil juga. Boleh. Kawan-kawan, jom panggil sama-sama. 1, 2, 3. E-I-E-I-O. Kuat lagi. E-I-E-I-O. Yeay. Jom kita kira sama-sama. 1, 2, 3. 4. Alamak, lembu Pak Atan tak cukup 1 lah. Ha? Kawan-kawan, jom cari lembu Pak Atan. Jom! Kawan-kawan, nampak lembu Pak Atan tak? Tak! Jom kita cari lagi. Kawan-kawan, nampak lembu Pak Atan tak? Tak! Kat sini rupanya. Terima kasih semua. Gembira Pak Atan hari ini. Jom Pak Atan belanja aiskrim. Lah, dah tertidur pula. Masa untuk Hora Hore. Sungguh
pergi ke ladang Pak Atan. Seronok tak tolong Pak Atan buat kerja? Mestilah seronok. Sama-sama angkat susu, panggil lembu. Dan cari lembu Pak Atan. Sampai semua tertidur. Nanti kita pergi lagi ya. Hurra, hurray! Tolong, tolong! Kuih dalam bahaya. Laju lagi, Jojo. Laju lagi. Miau, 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 miau. Cip, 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 cip. Kuek, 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 kuek. Tolong, tolong. Eh, macam suara kuek. Tolong. Lah. Dia minta tolong. Didi, kita kena cari kuek. Okey, jom. Kawan-kawan nak ikut tak? Jom, kalau jumpa kuek, panggil tau. Okey, Didi. Ha, situ, situ. Oh, Mon rupanya. Ha, kat situ. Miau, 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 miau. Oh, Bingo. Ingatkan kuek. Ong, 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 ong. Eh, Tata, nampak kuek tak? Tak nampaklah, Jojo. Didi, tak jumpalah. Mana kuek ni? Tuh, tuh! Eh, ada tapak kaki lah. Ha, kawan-kawan, tahu tak ni tapak kaki siapa? Tapak kaki Bingo ke? Tapak kaki kuek. Betul, betul. Tapak kaki kuek. Okey, jom kita cari. Alamak, ada dua jalan lah. Kawan-kawan, nak pilih jalan mana ya? Kiri ke kanan? Kanan, kanan. Betul! Kuek dekat sana. Jom kita cari. Tolong, tolong. Kuek, kuek. Eh, kuek dekat situ. Kuek, kuek. Didi, tolong kuek. Kuek takut. Cepat, kuek. Pegang Didi. Okey. Iya. Iya. Wow! Didi! Aduh, sakitnya. Alamak, macam mana ni? Kalau ada tali kan senang? Ha! Betul juga. Kita guna tali. Tada! Didi, kuek! Cepat pakai tali ni. Okey. Satu, dua, tiga. Iya. Kawan-kawan, jom tarik sama-sama. Jom! Satu, dua, tiga. Iya. Yeay, berjaya. Tuh. Terima kasih semua. Sama-sama. Kuek, hati-hati tau lepas ni. Okey, Nana. Jom kita sambung main. Hora! Hore! Miau, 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 miau. Cip, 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 cip. Kuek, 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 kuek. Kuek, masuk untuk Hora! Hore! Sungguh gembira bersama-sama. La, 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 la. Hora! Hore! Kita belajar bersama-sama. La, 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 la. Hora! Hore! Kawan-kawan, hari ini kita berjaya selamatkan kuek. Kita ikut tapak kaki kuek. Dah jumpa kuek, Didi pula terjatuh. Lah. Nasib baik Nana dan Jojo guna tali. Pandailah Nana dan Jojo. Okey, kawan-kawan. Jumpa lagi. Hora!
kita ada hari sukan. Yeay! Hari sukan! Kawan-kawan suka hari sukan? Suka! Suka! Okey, jom kita buat kumpulan. Mon dan Kuih! Nana dan Tata! Didi dan Jojo! Seronoknya kalau menang! Malam ni tidur awal ya. Esok kena bangun awal. Baik, Cikgu Mimi. Bangun awal tau, Didi. Okey, Jojo. Selamat malam. Tak sabarnya esok. Didi nak tidur ke nak berlatih? Nak berlatih. Kawan-kawan, jom lepak sama-sama. Yeay! Lompat, jom kawan, lompat. Lompat! Lompatlah cepat, cepat. Cepat! Tidurlah Didi cepat, nanti esok bangun lambat. Krrr. Alamak, Didi dah lambat. Didi minta maaf. Didi bangun lambat. Didi ni, pernah Jojo sorang-sorang tau. Anak-anak, acara kedua, bawa bola dalam sudu. Sedia? Cepat, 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 cepat. Nah, Didi. Cepat, alamak. Cepat. Iya, iya, iya. Iya. Yeay, menang. Didi, Jojo, kenapa ni? Kami belum menang lagi. Jangan risau, kita ada satu acara lagi. Yang penting kena kerjasama. Kan? Maaf ya, Jojo. Jojo pun minta maaf. Jom kita cuba lagi. Acara ketiga, lompat guni. Sedia? Anak-anak, jom kita sokong mereka sama-sama. Jom! Lompat semua, lompat. Lompat! Lompatlah cepat, cepat. Cepat! Mari semua cepat, sama-sama kita melompat. Acara dah tamat. Anak-anak, pemenang hari sukan adalah... Semua menang! Anak-anak berusaha dan bekerjasama. Cikgu sangat bangga dengan kamu. Tahniah semua! Yeay! Wah, seronoknya hari sukan! Hurra! Inilah kucing Pak Atan. Bingo. Nama saya Bingo. Miau, miau. Hehehe, comelnya. Hai, Bingo. Cok. Malu-malu pula dia. Didi, tolong jaga Bingo boleh tak? Pak Atan ada kerja sikit ni. Hah? Jaga Bingo? Ha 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 ha
kawan-kawan, boleh tolong Didi tak? Boleh! Senang je nak jaga bingo ni. Eh? Tada! Tengok ni! Wah! Bingo kelakar! Wow! Wah! Wah! Hebatnya! Okey, main sama-sama ya. Bye, Pak Atan. Eh, Bingo jatuhlah. Bingo, sakit tak? Bingo tak sakit pun. Miau, miau. Kita nak main apa ya? Ha, Jojo tahu. Lari! Eh! Bingo! Jangan lari! Nanti jatuh! Kawan-kawan, jom tolong Jojo sama-sama! Jom! Bingo! Nanti! Bingo! Bingo! Lari! Tunggu! Eh! Bingo! Aduh! Kami okey. Eh, Bingo dah lapar lah. Jom bagi Bingo makan. Kita nak bagi Bingo makan apa ya? Didi tahu. Ini apple. Kawan-kawan suka apple? Suka, suka. Bingo suka apple? Miau. Nana pula. Ini lobak. Kawan-kawan suka lobak? Suka, suka! Bingo suka lobak? Miau, miau! Bingo suka susu! Miau, miau! Kita berjaya jaga Bingo! Yeay, Bingo dah kenyang! Bingo lapar lagi lah! Hah? Lapar lagi? Macam mana ni? Bingo suka ikan. Yeay! Pak Atan! Nyam, nyam, nyam. Nyam, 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 nyam. Miau, miau. Didi, Jojo, Nana, terima kasih jaga Bingo. Hehehe, sama-sama. Kawan-kawan, terima kasih ya tolong jaga Bingo. Hora, hore! Kawan-kawan, masa untuk hora hore. Sungguh gembira bersama-sama. La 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 la, hora hore. Kita belajar bersama-sama. La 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 la, hora hore. Kawan-kawan, seronok kan jaga Bingo? Kita main dengan Bingo. Bagi Bingo makan. Bingo suka ikan. Miau, miau. Bingo suka susu juga. Jumpa lagi ya kawan-kawan. Bye. Hora, hore. Mohon ke sekolah. Hah? Anak-anak, selamat pagi semua. Selamat pagi, Cikgu Mimi. Ha, hari ini kita ada kawan baru. Wah, siapa? Siapa? Hai semua, saya Mon. Hai Mon. Mon, Mon basuh muka tak? Tak. Mon, Mon gosok gigi tak? Tak. Mon, patutlah ada bau. Cikgu Mimi, jom ajar Mon bersihkan diri. Ha, pandai Nana. Jom. Kawan-kawan nak ikut? Nak. Jom, hora hore. Okey, pertama kita cuci muka. Kawan-kawan,
Jom buat sama-sama. Ini cara cuci muka, cuci muka, cuci muka. Ini cara cuci muka setiap pagi. Pandai anak-anak. Kedua, gosok gigi. Ini cara gosok gigi, gosok gigi, gosok gigi. Ini cara gosok gigi setiap pagi. Gosok, gosok, gosok lagi, gosok lagi, gosok lagi. Gosok, gosok, gosok lagi setiap pagi. Yeay! Mon dah bersih. Oh, belum lagi. Mon kena mandi. Mandi? Wah, Mon dah bersih. Terima kasih semua. Terima kasih kawan-kawan. Mon wangi tak? Wangi, wangi. Okey anak-anak, waktu rehat. Yeay, jom main. Hati-hati ya semua. Cepat, cepat. Siapa lambat, dia jadi. Lari, lari, lari. Eh? Loceng dah bunyi lah. Jom masuk kelas. Okey. Cikgu Lili, kami dah balik. Ha, bagus, bagus. Eh? Kenapa, cikgu? Semua dah berbau. Semua comot. Semua kena mandi. Yeay! Datang ke Taman Safari Afrika. Wah, banyaknya haiwan. Jom kita nyanyi pom pom pom. Jom, hora hore. Pom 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 pom, ular yang panjang. Pom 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 pom, cicak yang pendek. Pom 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 pom, zirafa yang tinggi. Cuba lagi.
Anak-anak, dengar kata Kak Hani ya. Cikgu nak buat sarapan dulu. Baik, Cikgu Mimi. Ha? Bunyi apa tu? Ha, kalau nak tahu, jom kita pergi tengok. Kawan-kawan nak ikut? Kuda belang. Kuda belang? Mana? Kawan-kawan ada nampak kuda belang? Tu. Ha, jumpa pun. Terima kasih kawan-kawan. Hai. Eh, nanti. Didi? Ha? Jangan kejutkan macam tu. Nanti mereka terkejut. Tengok, semua dah lari. Tapi, Didi nak tangkap gambar je. Kita kena tengok dari jauh. Jom ikut Kak Hani. Kawan-kawan, jom kita sayang dan hormat kita.
untuk gajah. H untuk helang. L untuk layang-layang. Anak-anak, masa untuk berehat. Baik, Cikgu Mimi. Tidurlah anak-anak sayang. Pejam mata, rehatkan badan. Mari kita bersama-sama. Letak tilam dan susun bantal. Ngantuknya
Hah? Mon pakai baju putri? Tak nak! Mon nak tidur. Seronok tidur Didi tadi. Siap mimpi, Mon. Mimpi Jojo pun ada, Mon. Nana pun samalah. Mana Mon? Wih! Ha, tu Mon. Lenanya Mon tidur. Belum lagi. Tia, janganlah nangis. Mama Tia pergi kedai kejap je. Ha, Jojo tahu. Tia, tengok ni. Mana Papa, mana Papa, oh Papa. Di sini, di sini, Papa di sini. Papa baru balik dari kerja. Mana Mama, mana Mama, oh Mama. Di sini, di sini, Mama di sini. Mama sayang Tia. Mana Abang, mana Abang, oh Abang. Di sini, di sini, Abang di sini. Jom lompat bersama Abang. Mana Kakak, mana Kakak. Abang dan Kakak. Tia, jom pakai sama-sama. Mari pakai, mari pakai tali keledar. Barulah, barulah kita selamat. Wah, Tia nak pakailah. Kita dah nak sampai ke? Belum lagi. Tia sabar ya. Tia laparlah. Nak makan? Kejap ya. Mama ambilkan. Terima kasih. Tia dah kenyang. Tia. Buanglah dalam tong sampah. Hah? Kenapa? Nanti kotor. Buang sampah, buang sampah dalam tong sampah. Barulah, barulah kereta bersih. Ha, pandai pun Tia.
Terima kasih. Eh? Tia nak pergi tandas? Kejap ya, Papa cari tandas. Tia tahan tau. Sikit je lagi. Nanti kita jumpa tandas. Tia dah okey? Dah. Okey, jom kita gerak semula. Ya, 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 ya. Kita dah nak sampai ke? Kita dah nak sampai ke? Tia, tak bolehkah cakap Papa memandu? Bahaya tau. Papa kena tengok jalan. Jangan kacau, jangan kacau. Papa memandu. Barulah, barulah kita selamat. Jadi, Tia jangan kacau Papa tau. Okey. Ha, Tia, tengok apa tu? Tu lembulah. Betul. Pandainya Tia. Cuba teka warna apa tu? Yang ada pada rumah tu. Warna biru. Betul, rumah tu warna biru. Abang pula nak tanya. Cuba teka berapa ramai yang ada dalam kereta. Empat. Cuba Tia kira balik. Satu, dua, tiga, empat. Ada lagi satu. Eh, Tia, ada lima. Betul tu. Seronoknya, seronoknya main teka. Pandainya, pandainya Tia menaka. Seronoknya. Kita dah sampai. Eh, hai keluarga Tia. Hai semua. Tia ada ke? Ada. Eh, Tia dah tertidurlah. Kesian Tia penat. Kongkuin, masa untuk hora hore. Sungguh gembira bersama-sama. La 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 la, hora hore. Hari ini Tia belajar banyak benda. Tia belajar pakai tali keledar, tak buang sampah merata-rata. Ada kacau Papa. Tia jangan buat lagi tau. Okey. Kawan-kawan, jaga adab dalam kereta tau. Barulah semua gembira dan selamat. Jumpa lagi. Bye.